Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini saya akan kongsikan dengan anda cara nak buat set variables dan attribute ataupun variables. Seperti contoh satu kes ni, jika anda nak buat website tentang pakaian, dia ada banyak variables. Contohnya macam size. Kita ambil size lah, mudah ya. Ada size SS, S, M, L, XL, double SL, triple SL kan. Jadi kebiasaan setiap harga, setiap pakaian ni, dia punya size berbeza-beza, daripada S sampai ke SL. Kebiasaan dekat bahagian lagi besar pakaian tu lagi beza lah harga dia. Contohnya harga produk RM100, tetapi kalau sebabkan pakaian tu double SL, dia kata tambah RM10 lagi. Jadi macam mana kita nak buat? Baik, kali ni ialah tutorial cara nak buat variables dan attributes. Okay. Kita akan gunakan WordPress. Pertama sekali anda boleh pergi ke dashboard, kemudian anda pergi ke bahagian produk. Di bahagian produk anda akan nampak di bahagian kiri ini bahagian attributes. Tekan di sini, klik. Okey, seperti anda lihat di sini saya telah setkan size dan helai, tapi tidak mengapa, anda boleh lakukan yang baru. Saya akan buatkan yang baru untuk anda. Seperti contoh, kita akan buatkan size. Okey, seperti anda nampak saya telah buat access di sini. Tapi saya akan buat yang baru. So kita select ni ialah dia punya URL tu. Kemudian kita just add attribute. Okey, baik. Kemudian bila dah keluar di sini, anda klik edit di sini. Bukan klik edit di sini, bukan silap. Back semula. Anda klik configure terms. Okey, di sini kita letakkan semua size yang kita ada. Contohnya size SS. Select dulu kita buat SS. Okey, kemudian kita just add new. Okey, ni anda buat sampai habis lah. Okay. S M L. Okey. Kalau boleh ni, nanti paparan ni buatkan semua dalam huruf besar lah. Okey, sebab nanti apa yang kita keluar dekat, apa yang kita tulis dekat back end, dekat bahagian belakang ni, dia akan keluar di bahagian depan nanti. Okay. So jadi sini L, XL. So kita ada double SL, kita ada triple SL. Okey, baik. Kita add new size. Okey, sekarang kita dah complete kita punya variables. Bukan variables, kita punya attribute. Okey, now seperti contoh sekarang kita nak letakkan satu produk kita ni. Seperti contoh saya ada produk pakaian di sini. Kita pergi pada produk, klik produk. Saya akan ambil salah satu produk di sini. Contohnya seperti saya akan ambil salah satu kategori, contohnya Alina Sofia ni. Okay, search. Okay. Okay, sekarang saya akan pergi di bahagian sini, produk data ni. Anda klik dari simple produk ni ke bahagian variable produk. Baik. Kemudian anda pergi di bahagian attributes. Anda letakkan tadi yang kita baru buat tadi. Tekan add. Kemudian select all. Ataupun depends, jika anda ada semua, letak semua lah. Jika anda ada sampai XL ataupun double SL, letak double SL lah. Yang tak perlu kita buang saja. Macam ni. Lepas tu jangan lupa untuk tick use for variation. Save attributes. Okey, baik. Kemudian kita pergi ke variation. Lepas attribute tekan variation, add variation. Kita nak semua tadi, kita tekan create variation from all attributes. Kita tekan go. Yes, dia akan keluar satu notification ni. Kalau anda buat satu-satu boleh, tekan satu-satu, tapi sebab kita ada banyak attributes, jadi dia akan jadi panjang lah. So, kalau buat macam ni, dia akan buat semua terus daripada XS, SS sampai SL tu kan. Nampak ni. Jadi ini anda configure semula. Nampak ni, dia dah berterabur kan, tapi tak apa, mudah saja. XS yang paling atas, yang baik kita tarik ke atas. Lepas tu dia kata L, S, M, L, XL, double SL, triple SL. Okey, baik. Sekarang kita nak letakkan harga regular. Regular ni harga asal lah. Kemudian harga promotion.
So kita nak buat untuk semua sekali, mudah saja. Kita tekan di bahagian sini, tekan set regular prices. Kemudian kita tekan go, akan keluar satu box ni. Contoh sini 149 ialah harga asalnya. Okey, baik. Kemudian harga promosi, saya akan letakkan set sale price, harga promotion, saya akan letakkan 99. Okey. Untuk produk ini SS sampailah ke XL harganya sama, tetapi untuk double XL dengan triple XL harganya berbeza. Jadi untuk double XL ni saya akan okey, baik. Nampaknya dia tak buat, kita akan buat sekali lagi. Okey, sekali lagi ya, set regular price ni tekan go 149, sekali lagi kita buat. Kemudian kita buat sekali lagi set sale price tadi. Tadi dia ada setting, dia terlupa. Tak ada masalah. Okay, nampak? Dia dah automatic 149 untuk semua. Okay, sekarang untuk double XL dengan triple XL ni, saya nak letakkan harga dia kena tambah. Okay, dia kena tambah RM10 dekat sini. So jadi 109 untuk double XL lah. Dan tambah RM15 contoh untuk triple XL. So dia akan jadi 99 campur 15 berapa? Dia akan jadi 100 berapa ya? Saya pun tak mahu apa bagi ni, otak tak betul nak maju. 114. Baik, 114. Jadi kita save changes. Okey, baik, nampak mudah saja. Okey, sekarang kita tekan update. Kemudian kita tekan view product. Mudah saja, nampak ni contoh Alida Sofia ni, harga dia nampak dia ada variation harga dari 99 sampai 114. Harga asalnya, kalau contohnya saya nak ambil size, nampak dia tak terurus ni sebab tadi saya tak buat susun. Tak apa, kita cuba sekali lagi. Ni kita boleh susun balik dekat dapat dekat sini. Pergi kat bahagian variation ni, dapat susun tak? Susun. Okey, baik, nanti dia akan okey balik tu lah. Okay, view product sekali lagi. Okey, nampak contohnya saya nak size S ataupun double SS, nampak dia akan keluarkan harga ni 99. Tetapi kalau contohnya double XL ni, dia akan automatik tukar tambah RM10. Nampak beza tak? XL 99 tapi double XL lagi 19. Kemudian kita add tukar lah. Baik, itu adalah cara nak letakkan attributes dan variables untuk produk yang ada punya banyak variables. Okey, sama juga bukan sahaja untuk produk pakaian. Cuba anda bayangkan jika anda nak jual jam. Jam ni ada berbeza warna. Contohnya warna hijau lain, warna biru lain, tetapi daripada model yang sama tapi berbeza warna. Okey, sama juga macam tu. Jadi sekian dari saya, Adam Jamaludin. Jangan lupa untuk klik subscribe, klik like dan tinggalkan komen jika anda perlukan apa-apa bantuan. Saya akan jawab di sana nanti. Sekian dari saya. Assalamualaikum.